Kerajaan Kelantan membelanjakan hampir RM19 juta untuk tempoh 7 bulan pertama tahun ini bagi menyalurkan pelbagai bentuk bantuan kepada rakyat yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Menteri Besar Kelantan, Dato' Ahmad Yaakob berkata pada masa yang sama, bantuan turut disalurkan Kerajaan Persekutuan membabitkan jumlah sebanyak RM13.5 juta. Jumlah itu merangkumi bantuan RM7 juta kepada semua yang terjejak seperti penjaja dan peniaga kecil, pemandu teksi, petani, nelayan, guru pondok dan pengusaha pelancongan. RM8.31 juta pula untuk agihan bantuan bakul makanan, terutama membabitkan penduduk yang tinggal di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD. Manakala selebihnya untuk menampung kos pengurusan penyediaan makanan kepada pasukan petugas barisan hadapan selain perbelanjaan pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC serta operasi pusat pemberian vaksin PPV. Jelas Dato' Ahmad yang juga Adun Negeri Pasir Pekan ketika menjawab soalan Adun Kuk Lanas Dato' Sri Mat Alwi Cik Ahmad pada persidangan keempat Dewan Undangan Negeri Dun Kelantan ke-14 di Kota Baru.